Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat Dashcaster sekalian. Welcome back to Nox Channel. Seperti yang dijanjikan, hari ini kita akan membuat satu unboxing session untuk Rough Well Big Reef ataupun RWB, keluaran CM model. So actually this is the first casting untuk RWB yang saya ada. Sebelum ni pernah tengok dan pernah lihat dekat online, cuma kita tak ada intent untuk belilah sebab the price is quite high juga. But then bila kita go through YouTube lah, ada jumpa video-video tentang siapa RWB ni, is a body workshop, dan siapa Nakaisan, dan how apa dia punya passionate dia punya dia punya minat dia tentang bodywork especially, dan dia very fokus hanya untuk Porsche sahaja. And he was actually a drifter kalau tak silap, and drifter, dan dia adalah pelumba juga. So dengan dia punya passion, dia pergi ke setiap negara. Anda boleh check out lah dekat YouTube, ada banyak video-video dia. Dan apa yang paling penting, Nakaisan ni bila dia nak buat sesuatu bodywork untuk satu-satu model kereta tu, dia akan call dan kenal siapa owner tu untuk dia personalizekan design bodywork dia untuk kereta tu. Sebab tu saya beli RWB, sebab dia punya Nakaisan punya personality tu lah kan. So sama macam LB Work, sama macam Pendem kan. Dia bukan saja body workshop. Dia juga adalah is a brand yang datang dengan merchandising and everything lah kan. So worth or not buying this model, I'm not sure, tak tahu. Cuma I bought this because of Nakaisan lah. Kita check out packaging dia lah. So macam saya beritahu tadi, keluaran CM model 164, okay, RWB punya tulisan, and then di sebelah tepi ni pun okay, dia punya 2D punya design dia lah mungkin. So kotak dia ni, packaging dia ni, dia design bentuk kontainer kalau anda boleh lihat. So ni pintu kontainer lah kan. So both side tak silap pun okay, sama design dia ya. Ini satu benda yang kreatif dari CM. Cumanya saya tak nampak any hologram ataupun official license daripada Porsche sendiri. So saya tak pasti kan apa kedudukan dia, but it's okay as long as dia produce pun dah banyak, dah worldwide model, dan ada banyak model juga dia orang produce. So jom kita check out macam mana isi dalam dia. So ini dalam dia. So memang dia datang sekali dengan acrylic box, dan juga ada blister kat situ untuk hold kereta tu, clear acrylic box. Finishing untuk acrylic box pun menarik. So dia screw dia punya kereta ni screw di bahagian bawah kan, ada screw di bahagian bawah, and so dekat bahagian hadapan dia tu kalau nampak dia ada tulisan Rough Big Reef Limited Edition. Okay, tu saya rasa kita kena buka skru ni baru kita boleh review detail boleh review detail apa dalam dia macam mana. Okay, tu setelah dia buka, so blister ni sebelah dalam dia lah, sebelah dalam pun cover dia ada blister, removable. So okay, daripada dia punya base dia, display base dia macam ni lah ya. Display base dia macam ni. So kalau kita tengok daripada website dia tu, engine dia ni boleh buka engine ni boleh buka. So jom kita cuba tengok betul tak betul Kalau ikutkan dia move kat sini dia. Okay, kalau anda boleh nampak di bahagian enjin dia,
Nampak tak? Sayangnya semuanya dikalakan dengan warna hitam. Jadi saya punya imagine is at least dia adalah letak sikit apa tu, the real colour lah of the engine kan, wiring ke tak apa. Tapi dia punya detailing untuk engine tu almost there lah, almost there kan, almost there lah kan. So ni dia punya wing dia. Martini wing nampak. Martini dengan dia ada carbon fiber punya effect kot, RWB tulisan dia tu RWB kalau anda boleh nampak RWB. Sikit tempo dia bawah. Okey, ni rasa tak puas pula kalau kita tak dapat pegang kereta dia ni kan, rasa tak puas. So kita cuba unscrew lah kat bawah ni kita unscrew bawah ni dan kita tengok sebab yalah, kita tengok apa, kita unscrew sekejap tengok apa dia, macam mana keadaan kereta ni. Okay, lepas kita dah tanggalkan daripada base itu, so ini dia punya, kita boleh tengok lah detail dia macam mana. Tempo number 11, tempo Martini di sebelah kiri dan kanan body. Di sebelah belakang dia ada tulisan apa tu tak nampak. Okey, wing, GT wing dia, GT wing ke kita panggil. Kalau anda perasan satu tempo Martini dan di bawah satu lagi tu dia ada decal lagi tau. Cantik decal dia, warna-warni so di tak ada license plate tapi tak ada number, tak ada apa-apa number. Ada license plate tapi tidak ada number. Exhaust tip ada 2. Anda nampak piping daripada bawah. Okey. Lepas tu nampak dia punya roll cage dia tak, sebelah dalam tu nampak, kalau anda boleh nampak dia ada roll cage sebelah dalam dia. Ada roll cage. Daripada sempandangan harapan, tempo Martini Porsche, tak nampak lah apa dia tu, bahasa Jerman. Lepas tu okey, number 11 dekat hood Martini, logo Porsche jelas. Lampu dia pun real, looks real. Lampu dia punya looks real. Lepas tu wiper dia 3D wiper maksudnya plastik, dia tak khas sekali dengan windscreen dia. Okey, side mirror bukan getah, tak macam Mini GT, besi side mirror dia. Dan di cermin di windscreen dia tu ini trademark jugalah, rough weld ni. So dia biasanya Nakai ni dah siap semua, dia buat dia punya bodywork dia. The last part yang dia akan install adalah stiker ni lah. So selepas dia siap, dia akan pasang setengah sampai setengah cermin stiker ni, dan dia ada half of the stiker tu the owner of this car akan habiskan, dan after that dia orang shake hand lah. So itulah unik RWB ni unik dia. It's more personalized lah, I would say kan, it's more personalized. Okay, so lagi sahaja tempo sebelah sini pun sama juga. Okay, dia punya kita panggil apa, skirting dengan apa dia punya ni, lupa. Very detail. Stand bahasa Jerman lah, belajar bahasa Jerman tak habis, dia tak faham apa dia tulis. Ini dia. So dekat sebelah, dekat wing dia pun ada tulisan sikit tapi tak nampak apa dia. Okey, di sebelah atas, di sebelah belakang pun ada windscreen belakang, ada drive for Paul. Mungkin ini Paul Walker punya tribute kot untuk yang model ni Martini. Okey, nampak tak detail ni dashboard? Tak nampak nampak sikit lah.
Dashboard nampak, steering nampak, seat tu tak pasti. Okay, tayar dia ni tak boleh pusing sebab saya kaji-kaji tadi tengok ada stopper ni, mana kelabu ni dia ada stopper kat sini. So kalau kita tengok dekat website dia ni, looks like okay, dia punya base dia screw dia tak pakai rivet, dia screw. So maybe benda ni kita boleh buka, dan kita boleh buka stopper ni lah. Kalau kita refer dekat website CM model ni, dia ada satu gambar tu yang dia take out dengan stopper ni. And so sama ada dia selepas take out tu benda ni boleh berpusing tak pusing, kita kena try lah. Sekejap lagi kita cuba buka ni, dan kita bukakan stopper dan tengok boleh jalan ataupun tidak. Okay, so color cantik, merah biru, tempo 11, my favorite number. And okay, other than that, then kita cuba remove dia punya screw tu. Kita removekan stopper dekat rim dia tu, so barulah the tire tu boleh berpusing lah. Tetapi walau macam mana sekalipun, di bawah dia ni, di base dia ni, dia ada, kalau yang perasan, dia ada satu tombol kat sini so kalau macam mana sekalipun, kalau kita letak di flat, di tempat yang flat, dia tak akan boleh bergerak lah, dia susah untuk dia bergerak kan. So itu salah satu drawback, ataupun memang dia didesign not meant for moving punya cars lah kan, dia memang untuk display saja. So sebab that's why the packaging pun macam tu. Taklah defeat the purpose, it still meet the purpose lah, I would say kan. Macam tu. Jadi saya rasa itu saja perkongsian video saja pada hari ini. So seperti biasa, seandainya perkongsian pada hari ini menarik dan memberi manfaat kepada anda semua, jangan lupa untuk subscribe, like dan tinggalkan komen seandainya ada maklumat-maklumat tambahan yang ingin anda kongsikan bersama. Berjumpa lagi di video-video yang akan datang. Assalamualaikum. Ciao.